Pagi. Assalamualaikum semua. Selamat sejahtera semua. Hari ini sesi mencari toman di spot. Susah juga dia nak cek toman kat sini ni. Aduh, hai. Anak toman. Anak toman mana dah pergi? Hari ini kita pakai soft plastik lah. Try bagi pakai soft plastik. Fizian dah balik lah.
Hilang ada. Dia tu. Banyak talapia. Haruan, ha tu dah haruan. Okay, kau tak nak tahu dah apa nak pakai. Kau pakai soft. Okay, sekejap eh. Saya pakai SP ikan. Oi, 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 oi. Allah, cala dah. Alah bodoh lah, sangkut pula. Cuk, dah cuk! Oh,